iPhone 14 Pro dan juga 14 Pro Max okay, sudah pun dilancarkan di Malaysia. Dah beli ke belum? Jika anda baru-baru saja beli iPhone 14 ini, okay, pasti anda nak tahu kan casing apa yang patut saya belikan, aksesori apa yang patut saya belikan. Betul tak? Sebab ada phone tak ada casing, tak boleh. So dalam video ni saya nak tunjukkan kepada anda beberapa casing dan juga aksesori yang boleh anda belikan. Apa khabar semua? Jason Smashbox di sini, kawan borak gadget anda. Okey, so dalam video ini kita nak borak-borakkan tentang aksesori dan juga casing untuk iPhone 14 baru anda. Okey. So of course casing pertama yang kita nak lihatkan adalah casing silikon daripada Apple. Sebab kalau nak beli casing yang original sekali, of course kena belikan casing daripada Apple untuk phone Apple kan. Saya ada di sini dua casing silikon okey yang berwarna hitam dan juga berwarna biru untuk iPhone 14 dan juga 14 Pro. Tekstur dia lebih kurang macam getah tapi dia keras okey, dan bahagian dalamnya ada tekstur lembut bagaikan kain okey, dan benda ni juga menyokong MagSafe. So bila anda pakaikan casing ini, anda juga boleh mengecas phone menggunakan MagSafe. Casing kedua, selepas kita lihatkan casing silikon, kenalah lihatkan casing kulit. Okey, inilah dia leather casing yang saya ada ni untuk iPhone 14 Pro Max. Okey, dan benda ni berwarna ungu. Benda ni datang dalam banyak-banyak warna. Anda boleh lihatkan di laman web ataupun pergi ke kedai untuk mengcheckupkan okey casing ini. Sama saja bahagian luar, kita boleh sentuh tekstur kulit. Di dalamnya ada tekstur kain yang lembut dan juga menyokong MagSafe. Okey, casing kedua yang saya nak showkan kepada anda adalah daripada syarikat Nomad. Okey, Nomad ini adalah jenama Amerika syarikat. Lepas tu, diorang ada dua jenis casing yang saya sangat sukakan. Okey, saya sebenarnya menggunakan yang satu ni, sport case untuk iPhone 13 Pro Max saya, dan sekarang saya gunakan sport case untuk iPhone 14 Pro Max. Okey, saya sangat suka dia punya size ni, tak berapa tebal. Okey, agak nipis. Lepas tu bahagian belakang dia licin ya. Licin maksudnya bila kita pegang dia ada grip. So dia tak akan jatuh dengan cepat okey. Dia tak menggelongsor daripada tapak tangan kita. Dan of course yang saya katakan tadi, Nomad juga ada casing kulit ya. Casing kulit yang lebih kurang sama macam sport case, tapi bahagian belakang dia diperbuat daripada kulit dan bingkai di sekelilingnya adalah berwarna hitam okey, tapi tekstur dia lebih kurang macam plastik campur getah macam tu okey. Memang seronok dan juga sangat selesa dipegang ataupun digenggam di dalam tangan. So kalau suka casing-casing Nomad macam ni, dia orang ada banyak lagi casing yang anda boleh lihatkan melalui pautan di bawah video ini. Dan dia orang juga katakan okey, benda ni juga tahan jatuh sehingga 6 kaki. 6 kaki tu berapa tinggi saya pun tak tahu okey. You ukur sendirilah. Okey, seterusnya sekiranya anda sukakan carbon fiber dan juga sukakan casing yang bagaikan kulit okey, sebab anda tak suka casing yang tebal untuk menjadikan phone anda lagi tebal dan besar kan. Saya pun macam tu, saya sukakan casing yang sangat-sangat nipis tapi masih ada perlindungan dan tak terlalu lembut. Oleh itu saya nak showkan kepada anda casing daripada jenama Pitaka okey. Pitaka okey, dia ada banyak jenis casing untuk iPhone 14 ke 14 Pro Max ke, dan di sini saya ada dua jenis yang dipanggil Fusion V-Wing Mac Easy Case 3 dan juga Mac Easy Case 3 okey. Kedua-duanya adalah generasi ketiga casing Mac Easy ini, tapi Fusion V-Wing ni ada tekstur apa carbon fiber dan juga ada corak yang berwarna-warni di bahagian belakang okey. Benda ni cuma 20 gram sahaja okey, dan ketebalan dia 0.95 mm. Okey, seterusnya saya nak tunjukkan anda okey aksesori daripada Apple. Ini adalah
iPhone leather wallet, okey, ataupun dompet kulit untuk iPhone. Ah, benda ni macam mana nak digunakan, eh? Senang saja, sebab benda ni mempunyai ruang, okey, yang cukup untuk meletak lebih kurang 1 hingga 3 keping kad, okey. So bila anda nak keluar tapi tak nak ambil dompet, anda boleh letakkan kad di dalam iPhone apa leather wallet ini, dan lepas tu anda boleh lekatkan wallet ini ke bahagian belakang iPhone menggunakan kuasa MagSafe. Seterusnya, aksesori untuk mengecas phone anda di dalam kereta. Okey, pengecas Mac Easy Car Mount Pro ini juga daripada jenama Pitaka, dan juga saya suka dia punya apa aksesori ni, sebab kenapa tahu, dia tak macam charger wireless yang lain, sebab benda ni ada sistem pendinginan, eh, ada fan cooling system di dalam charger ini. So tak payah takutlah bila kita apa letak di depan kereta di bawah cahaya matahari, untuk charge iPhone kita pun tak takut sebab dalamnya ada kipas, eh. Tapi untuk iPhone, pengecasan cuma boleh sampai 7.5W sahaja untuk apa? Charge wireless, okey. So itu dia beberapa aksesori dan juga casing yang saya boleh syorkan kepada anda buat masa ini untuk iPhone baru anda, okey, iPhone 14, iPhone 14 Pro, 14 Pro Max, okey. Kalau anda suka aksesori ataupun gadget-gadget yang macam ni, jangan lupa untuk langgan ke channel ini, okey, tekan butang merah di bawah video, sharekan video ni kepada kawan-kawan anda, dan ikuti saya di TikTok, YouTube, Instagram, Twitter, mana-mana jelah, nama saya sama, @smashpop, okey. Jumpa anda di video seterusnya. Yo!